Oh man, why is it so whack? Can you help me turn on that light? Sure. Yeah. See if it helps. Does it help? Why is it so weird? No? Why is it like? It's this flickering thing. Okay, turn off both lights. Turn off? Turn off both lights. Yeah, trust me, trust me. Right, okay. So let's try this. Okay, yeah, it helps. So it's very, very dark now. Oh my god, it's so hard to see. Oh man. Why is it like that though? Does my slides work? I think that's the most important thing right now. Yes, okay, can. Yeah, your slides work over here. Okay. I just want to make sure. It's fine. Oh, brightness, I can increase the brightness. Yeah, so it looks that's a bit brighter. I'm scared it's a little bit too blinding for you. Okay. Okay, now okay, this is done. This is done. Not the best, but we just make do. Why is the light like that? Okay, never mind. Now slideshow from current slide. Okay. Not now, not now. Don't panic. We got a good 5 minutes. Yeah, don't panic. I'm okay. I'm okay. Do they rank me somewhere after? Actually, like a 5-star. actually, I'm not sure. Okay, wait. Why is it taking so long? I think it might be better to. Okay, not now. Okay, can. Slideshow from current slide. Okay. Yeah, so you have it over here, right? Can adjust it like that. Is it okay? Yes. So you can scroll down, up and down. It should contain enough space for everything, Like right? for me to join. Yeah. Okay. Sit down first. Try. I want to see if I can. Like, if the light is better, if you just let in the sunlight. Or does it create a very big silhouette? No, actually, it's fine. Okay. Then you look like a normal human. Yeah. Listen. Okay. Okay. Yeah. All right. How do I just start talking Okay. later? Wait. So. Has it begun? I'm pretty sure it has not begun. It'll be so funny. Usually they have a begin webinar. Has it begun? Hey, Andre, Arif, Bashar, and David. Can you guys hear us? Are you guys able to hear us? Hello. Not sure. Just give me a second. No, take all the time you need. I have a feeling it has begun. If they can, they will respond, right? Then I can see the replies, right? Yeah. The replies should be under questions over here. Okay, but can they see this? They'll be able to see this part here. Okay. Okay, it's on air already, so we're Okay. sharing screen. Okay, cool. Now, so you want to see what the audience view is. But anyway, we're still a little bit early, so it's fine. Okay. Okay. We get everything set up. We got a few beers streaming in. Just let me move this here. So most of the time you just referring to here. Okay, but can they see all this? No, they can't see. So what they're saying is over here. All right.
Okay, and then we got webcam, we got everything. Okay, so I think just wait around 1 minute so can begin. Okay, then I'll be. Okay. Okay. Enjoy. Enjoy. Can they hear me already? Yeah, I think they can hear you already. Hi, Andre, Arif, Bashir, David, and Joshua. Boleh dengar tak? Hai semua, boleh dengar tak? Okay, bagus. Thank you. Saya tunggu dulu beberapa minit. Okay, hai semua. Hai Joshua. Selamat datang. Hai Amy, selamat datang. James, selamat datang. Oke, saya akan mulakan webinar hari ini. Hai semua, selamat sejahtera dan selamat datang ke webinar kita pada hari ini. Apa kabar? Baik? Boleh dengar tak? Boleh. Oke, bagus. Sudah makan tak? Oke, thank you Arif, thank you Joshua. Alamak, ada yang belum makan. Webinar paling lagi penting. Oke, pertamanya terima kasih sertai webinar kita. Sebelum kita mulai, kami punya presentasi, semua nampak tak skrin dan suara yang terang? Kalau oke, semua boleh type oke di chat. Hai Joshua. Oke, thank you. Oke, mari kita mulakan. Yang paling penting, harap semua yang hadir di sini tahu sudahlah topik webinar kita hari ini. Tahu sudah tak? Ada baca di website IC Markets, atau ada juga orang dah makan kenyang, ada masalah, ada masa macam ikut webinar aja, tak tahu pun webinar tentang apa. Mesti tahu sudahlah kan? Yang masih tak faham itu, tajuk hari ini adalah pengenalan kepada sokongan dan rintangan. Kita akan start. Oke, sebelum saya teruskan, saya harap kawan-kawan yang hadir di sini mendapat informasi yang berguna dari webinar inilah. Tapi mesti faham juga presentasi ini hanya untuk pelajaran informasi sahaja. Tidak ada pasal
apa-apa mengenai forecast atau apa-apa signals untuk membeli atau menjual forex lah. Tajuk kita semua yang kita akan tengok hari ini tentang forex. Ini hanya untuk pelajaran atau boleh kira sesi perkongsian lah. Oke? Semua faham? Boleh? Semua setuju tak? Ini sesi pelajaran. Oke, thank you. Thank you Joshua. Kalau semua dah faham, kita sambungkan. Memperkenalkan hostnya saya. Saya mengenalkan diri dahulu. Nama saya Kes. Saya seorang penganalisis pelaburan dari Everest Fortune Group di Singapura. Tentang kenangan saya dalam forex atau trading, saya telah berjaya menguruskan dan mendatangkan untung lebih dari $300,000 dalam akaun pelanggan sendiri. Saya juga telah mencapai kelulusan dalam ujian FTMO sebagai 2 kali. Yang tahu FTMO itu, tahulah ada berapa susah nak lulus ujian itu. Jadi saya dah lulus 2 kali. Kepakaran saya terletak kepada mengenal pasti tahap keuntungan melalui gabungan penawaran, permintaan, dan pertemuan Fibonacci sambil mengawasi keseluruhan tren pasaran. Sebelum ini, saya telah mengurus portfolio kewangan pelanggan yang bernilai tinggi di RHB Bank. Jadi, customer saya di RHB Bank semua ada $2 juta ke atas baru boleh jadi customer saya. Saya juga telah mencapai sijil CMFAS. Sijil ini macam lesen yang memberi saya hak menjaga portfolio kewangan pelanggan. Sijil ini boleh dipakai di Singapura lah. Saya juga mempunyai pengalaman dalam melihat portfolio kewangan sekadar keseluruhan. Ini membolehkan saya mengembangkan aset dan mendatangkan keuntungan perlihat ganda kepada pelanggan. Jadi itu sedikitlah tentang saya. Sila maafkan saya kalau ada yang tidak jelas atau ada yang saya cakap terlampau pelan atau tidak jelas sebab hari ini pertama kali Kes membuat webinar. Jadi ada nervous sikit, gemetar sikit jugalah. Jadi harap semua boleh faham. Boleh maafkan kalau ada yang salah. Jadi tentang trading saya bolehlah mengajar sikit-sikit. Saya tahu juga teknik-teknik dapat trade yang bagus. Oke, boleh saya sambung? Semua faham? Oke, thank you Joshua. Oke, mari kita mulakan sesi pelajaran ini. Jadi, apakah sokongan dan rintangan? Sokongan dan rintangan adalah antara dua istilah paling popular dalam dagangan forex. Sokongan adalah zone di sini. Kenapa tak boleh? Oke, zone di sini. Dan rintangan adalah zone di sini. Sokongan contohnya macam kita orang di rumah. Lepas tu bumbung itu rintangan dan lantai itu sokongan. Jadi sokongan pada carta harga ialah aras harga yang menyatakan lebih ramai pembeli daripada penjual. Jadi zone di sini dia banyak orang membeli dan zone di sini banyak orang tengah menjual. Dengan kata lain, sokongan ialah sokongan itu, ini sokongan kan, dia sentiasa di bawah harga. Ini harga yang semasa sekarang. Sokongan itu di bawah harga, lepas tu rintangan di atas harga. Sebab ini macam bumbungkan roof.
dan ini lantai macam flow. Oke, paham? Hari ini kita akan tengok yang paling basic lah. Sampai sini masih paham tak? Tentang sokongan dan rintangan. Oke, bagus. Terima kasih Arif. Sokongan dan rintangan. Thank you Joshua. Sokongan dan rintangan berkorelasi dengan penawaran dan permintaan market sebagai contoh yang semua boleh nampak di sini. Jadi ini zon penawaran dan ini zon permintaan. Okay, next slide. Seterusnya kita akan tengok setup swing tinggi dan swing rendah. Okay, swing trading adalah strategi jual beli yang memperolehkan keuntungan dan dalam kurun waktu yang lebih singkat. Metode satu ini merupakan tip perdagangan yang menggunakan konsep dasar beli di swing rendah, di sinilah swing rendah, dan jual di swing tinggi. Sebab ini dia swing tinggi, dia ada sampai tempat yang paling tinggi, jadi jual lah. Jual, dia turun, to trader boleh profit di sini, lepas tu dia naik, beli, sini jual, sini naik, sini jual. Jadi yang apa dimaksudkan membeli ketika harganya rendah dan menjual ketika harganya sedang naik atau tinggi. Boleh fahamkan sampai sekarang? Teori swing trading ini memang terdengar mudah, tapi praktiknya tidak semudah yang dibayangkan. Dalam melakukan teknik tersebut, diperlukan analisis teknikal dalam menentukan kapan menjual atau membeli di saat yang bersamaan, juga tidak mengabaikan analisis fundamental, trend dan pola harga di pasar modal. Jadi kalau kita tengok contoh ini, yang paling senang kita boleh faham, di sini jual, di sini beli, di yang zon yang paling rendah beli, yang zon yang paling tinggi jual, zon yang paling rendah tinggi. Yang zon yang paling tinggi ini nama dia swing high, swing tinggi, dan zon yang paling rendah ini namanya swing rendah. Jadi kita bila kita trade kan, kita beli dan jual, kerja kita sebagai trader ialah identify swing high dan swing low di charta. Jadi di sini di charta ini memang jelas lah. Di sini ada swing high, di sini ada swing low, swing high, swing low, swing low, swing high. Kalau kamu ada masa di rumah boleh praktis lah, cari swing high dia, swing high, swing high, swing high, dan swing low di charta. Ini boleh tolong kamu menjadi trader yang bagus. Oke. Ini 3 contoh tarik. Ini contoh tarikan balik ke sokongan. Oke, harga di sini kan. Harga di sini dia naik swing high di sini, dia turun. Lepas tu harga kan dia selalu balik ke zone swing high. Dia selalu macam dia test zone ini. Jadi dia test sini, dia lepas tu dia turun. Lepas tu dia pergi sideways, dia naik sini, dia test. Lepas tu dia turun, dia swing low. Lepas tu dia balik ke swing high. Lepas tu turun. Oke. Harga kan selalu dia pergi sokongan atau rintangan. Dia selalu test beberapa kali. Lepas dia test sudah, dia akan break atau dia tarik balik. Kalau dia break sini, biasanya dia naik all the way. Dia akan naik baru tarik balik. Lepas tu sokongan ini akan menjadi rintangan.
di sini ini sokongan kan. Lepas dia break, dia akan jadi rintangan yang baru. Jadi harga dari sini dia akan turun ke rintangan, lepas tu naik. Boleh fahamkah? Jelas. Oke, bagus. Kalau thank you Arif, thank you Joshua. Jadi kalau di sini dia tidak break, biasanya dia akan turun balik. Oke. Oke, next slide. Ini samalah dengan tarikan balik ke rintangan. Ini kan sokongan. Harga akan naik sini, dia turun, lepas itu ada sokongan di sini. Selalu kalau ada sokongan, biasa dia tidak limpas tau. Dia di sini, dia datang, dia naik balik. Dia tarik balik ke sokongan, naik balik. Sebab ini macam dia punya lantai. Kalau rumah, mantap. Okay, thank you. Kamu imagine lah, kalau rumah kamu kan ada lantai, lepas tu kau lompat, kau turun balik, kau lompat, kau turun balik. Kalau ada satu hari dia pecah, lepas tu kau jatuh, dia akan jatuh all the way. Lepas tu ini lubang yang baru kan, baru dia naik balik, ini sokongan jadi rintangan. Lepas tu dia turun balik. Jelas Kak Angie? Itu konsep yang saya boleh pikirkan sekarang. Oke, next slide. Oke, kita tengok contoh chart. Kita identify swing high dan swing low. Oke, ini harga kan dia naik. Ini swing high, swing low, swing high, swing rendah, swing tinggi, swing rendah, swing tinggi, swing rendah, swing tinggi, swing rendah. Boleh faham lah kan? Dia chart memang begini. Dia selalu naik turun, selalu dia naik sampai sini, ini swing high. Jadi kalau ada swing high, kita boleh cari rintangan dia. Ini rintangan, ini satu rintangan, lepas tu ini sokongan, ini sokongan. Oke, terima kasih Josh. Boleh fahamkan? Jadi ini dia naik, ini dia punya swing high, dia turun, ini swing rendah, dia naik, sini swing high, dia turun, sini swing rendah, dia naik, swing high, di sini swing rendah. Oke. Kamu nampak tak di sini kan? Mula-mula di sini ada rintangan. Oke, let me erase. Oke. Di sini rintangan. Tapi harga dia naik turun, naik turun, naik turun. Harga di sini dia break. Jika dia break, rintangan ini jadi sokongan. Jadi ini sokongan baru. Harga naik turun, naik turun, naik turun. Selalunya dia akan turun balik ke sokongan. Boleh paham? Untuk Hi Heinz. Support dan resistance boleh pakai semua time frame. Mau 15 menit ke, 1 jam ke, atau time frame harian atau mingguan pun boleh. Sebab support resistance itu graphical level yang penting. Itu boleh pakai dalam time frame yang apa-apa time frame pun boleh. Kalau nanti kan kita ada masa, kita boleh tengok live charts. Lepas tu kita boleh tunjuklah yang apa macam apply. Okay.
Saya meneruskan lah. Oke, ini adalah contoh satu lagi. Pen saya hilang. Oke. Harga, sorry. Harga naik, dia membuat swing high yang baru. Jika dia buat swing high, di sini ada rintangan. Ini swing high kan, lepas itu ini terus jadi rintangan. Dia turun, swing low, swing high, swing low, swing high, swing rendah, swing tinggi, swing rendah, swing tinggi, swing rendah, swing tinggi. Selalu dia buat swing rendah atau swing tinggi yang baru, dia membuat sokongan dan rintangan yang baru. Jadi swing tinggi di sini rintangan, di sini bawah sokongan. Jadi sini swing high, jadi sini rintangan yang baru, dia swing low, sokongan yang baru. Swing high, rintangan yang baru, swing low, sokongan yang baru. Apakah resistance menjadi support setelah menembus? Hai Tova. Apakah resistance menjadi support? Ya, itu kan saya cakap tadi. Bila harga menembus di sini, ini mula-mula rintangan untuk zone ini, dia terus menjadi sokongan. Jadi ini bukan rintangan, sudah dia jadi sokongan. Jadi dia akan harga naik turun, naik turun, naik turun. Biasanya dia turun balik ke sokongan. Boleh faham? Lepas tu biasanya bukan selalu tau. Dia ini biasa saja. Kalau dia turun balik ke sokongan, dia akan bounce balik ke atas. Sebab ini rumah kan, dia akan ini zone, dia akan begini, turun naik turun naik turun naik. Biasanya dia tidak akan tembus. Dia akan trade di dalam zone ini saja. Oke. Boleh faham sampai sini? Jelas? Oke, bagus. Thank you Joshua. Oke, next. Oke. Kita akan tengok trend line. Ada 3 trend line, ada 3 jenis trend line. Yang pertama trend ke atas, trend ke bawah yang macam ini, dan trend dan sisi trend. Jadi dia sideways lah, dia pergi sini, dia tidak naik, dia tidak turun, dia macam pergi ke sisi. Oke. Secara umumnya curam garisan arah arisan trend yang kurang dipercayai dan kemungkinan beras untuk dipecahkan. Itu trend yang ke sisi. Semakin banyak kali harga menyentuh garis arah aliran, lebih sah trend tersebut. Jadi ini trend line, ini harga dia sentuh. Kalau dia sentuh lebih banyak kali, lebih bagus. Dia lebih sah. Jadi kalau ini trend, dia sentuh satu kali saja, itu macam tidak salah. Kita tidak boleh kira dia trend. Macam ini satu trend, ini pun ada trend sini. Sini pun ada trend. Sini pun ada trend. Sini pun ada trend. Sini pun ada trend. Okay, thank you Joshua. Okay. Okay, sorry, slide stuck. Okay. Carta berikut menunjukkan kepada kita bahawa aliran meningkat sedang aliran menurun sedang dijalankan kerana kami mempunyai banyak sentuhan di sepanjang garisan aliran.
Trend ini sememangnya dapat dipecahkan dengan perubahan harga tertentu, tetapi aliran menurun keseluruhan dikekalkan karena harga terus menurun. Jadi di sini dia sentuh banyak kali, kita boleh cakap trend ini memang valid lah. Okay, next. Okay, saya tanya semua, trend ini oke kah tidak? Sah kah tidak? Okay, thank you Joshua. Thank you Joshua. Thank you. Trendline harus. Heinz, trendline boleh dipakai dalam time frame apa-apa saja. Biar dia 15 minit kah, 1 jam, sehari atau seminggu boleh dipakai. Sebab trendline sambungkan dengan support resistance itu memang kuat, indikator yang kuat. Oke, ya, jadi ini valid lah. Sebab dia sentuh 1, 2, 3, 4, 5 kali, 6 kali. Ini memang bagus, trendline yang bagus. Okay, next. Yang trendline ini sah kah tidak? Valid. Okay, bagus. Thank you, Joshua. Ya, betul. Betul, Heinz. Dia trend, downtrend. Thank you, Tova. Okay. Memang sebab dia sentuh 1 kali, 2 kali, 3 kali. Jadi sekurang-kurangnya kita harus cari trend line yang sentuh 3 kali lah. Sekurang-kurangnya 3 kali. Ya. Kalau trend ini harga kan dia turun, trend line-nya harus dilukis di bawah. Kalau dia naik, trend line-nya harus dilukis di atas. Sorry, trend line-nya saya pun tidak tahu kenapa trend line-nya dilukis di bawah. Kalau dia turun, trend line-nya harus dilukis di atas. Gambar ini dah salah. Kalau harga turun, trend line-nya harus dilukis di atas. Dan kalau harga naik, trend line-nya harus dilukis di bawah. Ada orang tahu kenapa trend line mesti di atas dan di bawah? Ada? Oke, ya betul. Betul, Angie. Oke, Tova. Oke. Sebab trendline mesti bila dia menembuskan, dia begini, senang supaya dapat tahu jika trendline break atau tidak. Ya, betul Joshua. Betul. Jadi trend begini kan, dia tulis, dia lukis di sini, bila dia menembus, dia terang, boleh nampak. Bila dia menembus di sini, nampak. Jadi bila dia menembus di sini uptrend kan, dia naik. Bila menembus kita boleh macam setuju lah, setuju dia bukan uptrend sudah, dia punya trend dah tukar. Bila dia dah menembus, trend dia dah tukar. Okay, thank you Joshua. Betul. Okay, next slide. Peraturan yang harus dipatuhi sudah kita cakapkan tadi. Trendline mesti sentuh. Kalau dia tidak sentuh, sekurang-kurangnya 3 kali. Kalau banyak lebih dari 3 kali, baguslah. Tapi sekurang-kurangnya 3 kali. Kalau 3 kali, ini boleh kira valid. Okay, next. Jadi yang ini valid kah tidak? Okay, thank you Joshua. Thank you Tova. Ya, dia memang valid sebab 3 kali. 1, 2, 3. Okay, next.
Dia masih sentuh 3 kali. Ini oke. Ini 1 kali, 2 kali, 3 kali. Actually, trendan ini biasanya kalau dia tiada sentuh boleh adjust lah. Tidak mestinya dilukis begini, boleh dilukis begini juga. Kalau dilukis begini dia sah juga, dia masih valid. Begini pun boleh dilukis asalkan ada 3 points. Trendline itu dapat dari mana garis MA? Ini bukan garis MA. Trendline ni dia support resistant. Dia dari swing high dan swing low. Kan tadi kita dah cakap swing high dan swing low. Di sini kan swing high, swing high, swing high. Jadi kita lukis dari sini. Kita sambungkan semua itu swing high. Kita boleh nampak satu trend. Boleh faham? Ya, betul Tova. Swing high dia tidak boleh diprediksikan. Tapi jadi kita tengok balik harga yang dulu, kita cari trend line, lepas tu oke, saya erase dulu. Kita lukis di sini kan. Kita lukis itu trend panjang sikit. Jadi even harga di sini dia pun masih respect trend line ini. Jadi walaupun ini trend line dari dulu, harga sekarang masih pakai trend line ini. Pahamkah, Tova? Okay, thank you. Okay, next slide. Okay. Kita sekejap, Tova. Okay. Saya sambungkan dulu. Saya takut tidak cukup masa. Oke, di sini kan ada trend line. Ini poin 1, 2, 3. Jadi ini trend line. Kadang-kadang kan kita boleh nampak harga tembus trend line itu. Kita boleh nampak trend line tembus. Andre, trend line itu boleh pakai di apa-apa pun time frame. Dia tidak, dia accurate juga. Oke, trading kan. Lebih besar time frame, lebih accurate. Jadi kalau kau tengok 15 minit, kau banding 15 minit sama sehari, time frame yang sehari, mesti sehari yang lebih accurate. Boleh faham? Nanti lepas slide ini dah habis, kalau kita masih ada masa, kita boleh tengok charts yang kosong, lepas tu cari trend line, cari support resistance. Dan kita boleh tengoklah apa macam apply teknik-teknik ini. Okay, thank you Andre. Okay, di mana sudah saya? Okay, kadang-kadang harga dia akan tembus trend, dia akan menembuskan trend line ini, tapi kadang jika dia menembus tidak semestinya dia yang trend ini jadi sokongan yang baru. Sebab ini trend line, ini rintangan kan. Jika dia tembus, biasanya ini jadi sokongan yang baru, dia akan naik di sini. Tapi ada kadang-kadang bukan selalu lah, dia akan ini macam dia tembusan yang palsu. Jadi ini mesti hati-hatilah. Ya, false break. Betul Joshua. Sebab ada trader dia nampak,
Oke, dia nampak ini trend line, dia tengok, dah tembus. Dah tembus, maksudnya ini jadi sokongan yang baru, dia turun sokongan, dia akan naik. Tapi tidak tidak semestinya. Kalau aku tengok chart ini, dia walaupun dia dah tembus, dia masih balik, turun balik, dan dia masih sambung trade dalam trend line ini. Jadi ini false break lah. Ini mesti hati-hati. Okay, next. Oke, sambungnya kita akan tengok channel atau saluran. Saluran adalah di mana tindakan harga bergerak antara dua garisan selari. Garis atas dianggap sebagai rintangan dan garis saluran yang lebih rendah dianggap sebagai sokongan. Jadi ini, sorry. Hold on ya. Ini sokongan, ini rintangan. Ini rintangan, ini sokongan. Sokongan selalu di bawah, rintangan di atas. Untuk menarik saluran, hanya menarik garisan arah aliran yang seperti biasa lakukan, maka saliran garis itu dan meletakkannya di sebelah yang bertentangan dengan tindakan harga. Oke, untuk saluran yang valid kan, kita mesti ada harga mesti sentuhnya 2 kali. Dalam carta ini, oke, 1, 2, 3, ini valid. 1, 2, valid. Jadi saluran yang bagus, dia mesti 2 kali di atas, 2 kali di bawah. Dia mesti sentuh. Boleh faham kah? Dia mesti sentuh rintangan 2 kali di atas, lepas tu sokongan 2 kali di bawah. Boleh faham? Oke, thank you. Boleh. Oke, thank you Joshua. Thank you Joshua. Betulkah saya eject nama kau Joshua? Oke. Jadi ini adalah channel yang bagus. Ini boleh pakai. Bila ada channel, kita boleh expect harga dia. Oke, harga selalu naik turun. Itu tidak boleh di-stopkan. Tapi bila ada channel atau saluran, kita boleh harapkan harga dia turun, lepas tu dia turun sampai sokongan, dia naik, dia turun. Dan apa-apa pun harga buat, dia mesti di dalam channel ini. Bukan selalu lah, tapi most of the time lah. Dia akan trade di dalam channel ini. Boleh faham? Oke, thank you. Oke, next. Oke, saya ada soalan. Channel ini valid ke tidak? Valid. Oke, thank you. Kenapa dia valid? Sebab kan tadi 2 kali di atas, yang ini ada 3 kali, ada banyak kali. Ini boleh kira tak? Tidak apalah, tak kira pun di sini ada 3. Di bawah pun, di sokongannya pun ada 3, jadi dia valid. Jadi biasanya traders yang pakai channel, yang menggunakan channel untuk trading, dia tunggu sampai harga naik sampai sini, dia ada sentuh rintangan, jadi dia jual. Dia jual, dia profit, sampai harga sampai sokongan, dia beli. Lepas tu harga naik, sampai rintangan, dia tutup dia punya trade. Lepas tu di sini dia jual. Jadi channel ni adalah alat yang bagus lah untuk pakai untuk trading. Boleh di sini jual, di sini naik beli, boleh dapat swing high swing low yang bagus juga. Ini biasanya swing trader yang pakai lah. Okay, next. Ya, ini pun 2 kali. 2 kali. Oke. Boleh, ini boleh fahamkan?
Mesti cari 2 kali tau. Kalau tidak, kalau bukan 2 kali dia tak valid. Dia tak valid, kamu pakai ni, kamu punya trade semua pun kalah. Okay, next. Okay, kita akan tengok Ichimoku. Pernah tengok kan ni? Pernah pakai Ichimoku? Pernah tapi jarang, belum pernah. Ya betul Heinz, channel itu dipakai saat kondisi pasar stable, tidak ada fundamental yang high impact. Ya. Belum pernah. Okay. Personally saya trader kan. Saya pakai Ichimoku banyak. Biasanya saya pakai Ichimoku sebab okay. Kami lihat dulu kenapa saya pakai. Okay, Ichimoku itu kelihatan seperti alat analisis teknikal. Konsep sistemnya adalah untuk memberikan gambaran serta-merta sentimen, momentum, dan kekuatan tren dengan sekali pandang yang memegang kesemua 5 komponen Ichimoku dan harga di dalam terma hubungan mereka antara satu sama lain yang berkaitan dengan jenis kitaran terhadap dinamik kumpulan manusia. Okay, itu adalah explanation dia dari Google. Tapi kita tengoklah apa macam pakai Ichimoku. Ini Google pun tidak terang. Okay, biasanya kalau harga, ini kan harga, di bawah, okay, Ichimoku ada banyak komponen, tapi komponen yang saya pakai, biasa saya pakai ialah dia punya awan. Ini Ichimoku Cloud. Nampak tak ni? Dia ada yang merah hijau ni, dia Ichimoku Cloud. Jadi apa macam pakai Ichimoku ni, dia punya awan, ialah kalau harga di bawah dia punya cloud, biasanya maksudnya harga masih menurun. Lepas tu kalau harga dah tembus ke atas cloudnya, biasanya harga akan naik. Tapi jangan pakai Ichimoku like on its own lah. Ichimoku mesti dipakai dengan teknik lain macam support resistance, trend line. Penentuan cloudnya dari mana? Ini dari, okay, nanti kalau ada masa kita boleh tengok trading view. Lepas tu kita boleh tengok apa macam pakai Ichimoku. Sebab sekarang saya hanya going through dia punya konsep. Dia punya konsep-konsep run. Okay, saya erase dulu ini. Okay, satu example kan, satu contohnya kau tengok sini. Harga dah tembus, itu bukan contoh yang bagus. Okay, harga dah tembus Ichimoku, dia punya awan, dah tembuskan. Lepas tu dia naik, dia naik. Lepas tu di sini dia tembus ke bawah, dia turun. Sebab Ichimoku itu boleh pakai macam sokongan dan rintangan. Jadi ini awan, kita boleh pakai dia macam rintangan, dan yang di bawah ni macam sokongan. Bila dia tembus, macam di sini, ini rintangan kan. Bila dia tembus awan di sini, dia naik. Tapi naik sedikit saja. Jadi Ichimoku bagus dipakai sama support resistance, bagus dipakai sama trend line. Saya bagi satu contoh apa macam pakai dua-dua lah. Okay, di sini ada trend line yang turunkan, yang menurun. Okay. Bila harga dah tembus
Ya, ini bukan contoh yang bagus. Tak apa. Nanti kita pergi trading view kalau ada masa kita boleh tengok charts. Anyways, ini konsep sajalah. Okay, next. Okay, ya, ini ada trend line. Dia punya trend line jika kau lukiskan, dia macam itu Ichimoku cloud. Dia ikut Ichimoku cloud, trend line Ichimoku cloud. Jadi sini ada trend line, Ichimoku pun di sini. Jadi Ichimoku tuh dia just sejenis sokongan dan rintangan lah. Okay, next. Okay, I think dalam example ini boleh nampak kita pakai support resistance, lepas tu Ichimoku cloud, lepas tu trend line. Okay, di sini ada trend kan. Ya, ini tak bagus lah. Okay, saya cepat-cepat habiskan slide, lepas tu kita boleh pergi trading view. Okay, sebelum tu ada soalan. Kita pakaikan 5 minit untuk jawab soalan kalau ada. Kalau tidak, kita boleh tengok chat supaya boleh nampak apa macam apply technical analysis yang kita belajar hari ini. Ada soalan? Kalau tiada, saya sambung ke chats. Semua fahamkah sampai sekarang? Jelas ke tidak? Oke, terima kasih Joshua. Oke, thank you. Oke, kita tengok chats dulu. Oke. Boleh nampak chats? Semua boleh nampak chat saya? Sekarang boleh nampak tak? Oke, bagus. Oke, adjust dulu ini. Oke, kita tengok gold lah. Emas. Ini terlalu gelap. Yang ni kasih erase dulu semua. Remove all drawings. Oke. Color theme light supaya dia lebih jelas. Oke, terima kasih. Oke. Kan tadi kita dah tengok support resistance. Jadi dari chart ini kita cari dulu support resistance. Ini gold, emas. Kita tengok biasanya saya tengok 1 jam lah. Sebab 15 minit terlampau kecil lah dia punya time frame. Saya tak suka. Jadi 1 jam. Okay. Yang pertamanya kita, biasanya kalau saya mau cari trend, kalau boleh, indicator February yang kenapa asalnya? Okay. Joshua, kalau ada masa, baru saya cakap tentang indikator yang saya favorite lah. Sekarang kita tengok apa macam lukis itu trend line sama support resistance dulu. Okay, biasanya saya akan start dari time frame yang lebih besar sebab saya mau tahu overall dia punya trend kemana. Jadi dari sini kamu nampak tak tidak tu trend? Dia sangat-sangat obvious. Nampak trend? Dia trend sekarang naik atau turun? Ya, betul Heinz. Dia turun, dia memang nampak macam dia memang turun. Oke, jadi kita boleh ambil trend line. Dari sini kami lukis ke bawah. Kan mesti ada 2 sentuh
Ini 1 kali, 2 kali. Jadi kita punya bias untuk minggu, time frame minggu ialah turun. Okay, tapi time frame minggu tu terlampau panjang. Sebab ini 1 candle tu 1 minggu tau. Kalau kita trade pakai time frame minggu, ini tidak tahulah sampai bila baru boleh profit. Jadi, okay. Kita punya bias sekarang turun. Jadi kita pergi harian. Dari sini kamu nampak naik atau turun? Kita punya trend dari chart harian naik atau turun? Oke, ya betul Arif, betul Andre. Ya betul Heinz. Betul Joshua, dia memang turun. Kita lukis kita punya trend line dari sini ke sini. Oke, ini trend line dia macam tidak cantik kan, tapi boleh adjust. Nampak tak? Kita adjust. Kita adjust sini ada sentuh 1 kali, sentuh 2 kali. Jadi trend line ini memang valid. Oke, jadi ini turun. Tapi ada juga orang yang nampak di sini ada trend line yang naik. Ini sentuh 1 kali, sentuh 2 kali. Jadi apa macam ni? Dia turun kan naik? Kalau begini kan, kita harus establish that harga kalau dia naik ke turun, dia akan naik turun di sini, di sini, di sini, di zone sini saja. Lepas tu dia dah sampai sini, dia akan decide. Ya, betul Joshua, waiting momentum. Dia sampai sini, dia akan decide dia mau naik sini atau turun di sini. Tapi sekarang dia masih belum decide lah. Oke. Kita pergi 4 jam. Oops. Oke, tapi ingat tahu tadi sebab dalam time frame minggu dia turun, dalam daily dia turun, tapi dia juga ada yang naik. Kenapa ini? Oke, ini time frame harian. 4 hours. Ini naik atau turun? Yang ini naik atau turun? Bagus. Ya, dia memang sideways. Jadi kita kita boleh draw trend line di sini sampai sini dulu. Ini kan dia ada trend line yang menurun, tapi di sini dah tembus. Jadi kita macam confused lah. Kita tidak tahu dia masih turun atau naik. Atau yang di sini pun boleh lukis satu trend line. Sorry, trend line tu mesti 3 kali sentuh, bukan 2. Betul. Dia masih menurun, Heinz. Kalau macam ni, dia memang masih menurun lah. Tapi di sini dah tembus. Jadi, kalau saya tak confident tahu cakap dia masih menurun. Because sebab di sini dah menembus. Macam dia tak jelas sudah dia punya direction. Jadi macam ni kan, biasanya trader macam saya tidak akan masuk. Saya tidak mau tengok sudahlah ini. Sebab dia tidak clear, dia punya direction tidak clear. Kalau dia tidak clear, kau masuk, kau jual atau kau beli pun tidak clear, like not worth it lah. Jadi yang ni tidak clear, biasanya kalau saya tidak main sudahlah. Okay, kita tengok 1 hour. 1 hour pun going sideways. Ya, bagus. Heinz close candle until next week. Ya, sebab macam bahaya tau dia pergi sideways. Biasanya saya tidak
Kalau sideways saya tiada trade lah. Kalau dia clear macam dia turun atau naik baru saya beli atau jual lah. Tapi ini sideways macam dangerous lah, macam bagus jangan trade lah yang ni. Okay, kita tengok forex pair yang lain lah, yang terang. Tinggal 5 minit. Okay, kita tengok seminggu. Seminggu macam dia macam turun. Dia macam masih menurun. Ya, dia macam downtrend lah, boleh kira downtrend. Tapi biasanya yang bagus kalau boleh 3 kali kan. Okay, ini 1 kali, ini 2 kali, ini 3 kali. Jadi ini downtrend USD CAD. Okay, kita tengok yang seminggu. Lama ni pun going sideways. Oh. Okay, ni trend kan. Nampak dia naik. Nampak dia trend naik, lepas tu di sini kena tembus. Okay, biasanya bahasa saya tak tahu lah dia punya term, tapi English namanya trend line, breakout, pullback. Jadi ini kan trend line, breakout, ini dah tembus. Lepas tu biasanya kita cari trend line, kita cari breakout, lepas tu kita cari pullback, like tarikan balik. Kita cari tarikan balik, dia naik sini, dia dah naik sini, kita jual. Ini konsep dia lah, tapi tidak tahu lah kalau dia akan naik balik. Ya, kita tunggu dia naik balik, lepas tu boleh jual dari sini. Ini adalah satu teknik trader profesional pakai. Oke. Jadi untuk ini kan dia naik tapi dah tembus. Oke, kita boleh either one. Pertama, kita boleh tunggu harga naik balik ke sini baru jual, atau kita cari dia punya support resistance sekarang. Ini adalah satu teknik trading. Support resistance, sokongan dan rintangan kan. Oke, dari sini kita boleh cari dia punya sokongan di sini. Dia punya rintangan di sini. Rintangan kan selalu di atas harga, lepas tu sokongan di bawah harga. Oh, dia sekarang di sokongan, dah di sokongan. Oke, kenapa saya pilih? Kamu tahukah kenapa saya pilih area ini? Ada orang paham? Ada orang tahu? Rejection, ya betul, Joshua betul. Dia ada rejection di sini, jadi ini adalah sokongan. On top of that, kalau kita tengok kalau kita tengok harga bukan bounce kah itu? Ya, ada kemungkinan dia bounce sampai sini. Ada kemungkinan, tapi trade at your own risk, please. Ada kemungkinan. Lama, guys. Tidak cukup masa, ada pukul 3. Oke, webinar saya kan every Wednesday. Jadi setiap hari Rabu saya ada webinar. Hari ini macam boleh cakap tentang konsep saja, tidak boleh tengok live chat, tidak cukup masa. Oke, tapi saya cepat-cepat lah. Oke, di sini dia punya rintangan, di sini sokongan. Biasanya kan ada sokongan, kita boleh expect price dari sini bounce. Lepas tu kalau dia bounce pun bounce sampai ni trend line, dia turun balik.
Tapi ini biasa saja, bukan selalu. IC account, Heinz IC market account boleh pergi ke dia punya website. Lepas tu kau boleh carilah dia punya informasi di sana. Okay guys, alamak tidak cukup masa dah. Terima kasih join saya punya webinar. Saya punya webinar every Wednesday. Kalau kamu masih interested, boleh join saya punya webinar minggu depan. Terima kasih banyak-banyak tau. So sorry kalau ada apa yang salah atau tidak jelas. Maafkan saya sebab saya punya bahasa, as you can tell, bukan like not the strongest. Jadi harap kamu ada belajar lah sedikit-sedikit. Oke, dah habis masa. Thank you. Oke, thank you. Saya akan end webinar sekarang. Thank you.